Nah, bener-bener. Kalau kita kita kerja jual apa? Kena kena tolak tu. Aduh, jual. Kalau macam pencet doubt lagi, tu perlu susah kau jual tu. Mana jual tu? Ah, jual tu. Tapi kalau doubt, kau betul jual. Ini mah jual lah, betul kau ayat tu. Kena ni. Warna ya, ya warna. Thank you.